Hai para tutor Jadi uh, apabila kita ajar seorang budak yang kecil Mereka dengar apa yang perlu buat Apa yang tidak boleh buat Mereka dengar sahaja Tetapi apabila mereka sudah mencapai usia seorang remaja Kita tengok mereka macam ada pemikiran sendiri uh, Mereka akan uh, tanya banyak soalan Dan kita perlu bertutur fikiran Untuk membantu mereka memahami sesuatu Haa uh, Uh, perintah atau regulation dan sebagainya. Jadi dalam video ini saya akan menyatakan 6 cara kita boleh mula menaja remaja. Mari kita bermula. Hai, jadi tip yang pertama adalah uh, kita perlu menjadi kawan seorang remaja ya yang mengikut uh, teachingenglish org.uk di sini menyatakan bahawa kita perlu menjadi kawan mereka dan mencapai kejayaan adalah mempunyai hubungan baik dengan kaum remaja jika tidak, mereka akan mengadu semua perkara yang dicadangkan atau dikemukakan oleh anda menaruh minat yang ikhlas terhadap mereka dan kehidupan mereka akan mengeratkan hubungan anda dengan mereka mereka ada kebolehan melihat sesuatu seseorang itu nampak ikhlas atau tidak terhadap mereka. Anda boleh menggunakan beberapa minit yang pertama bercakap dengan mereka tentang kehidupan mereka di dalam kelas. Jadi sangat bagus jika kita boleh menjadi kawan mereka dan menunjuk, menunjuk minat yang tulus prihatin terhadap mereka. Poin yang kedua adalah kita perlu tahu apakah minat mereka dan apabila kita mengenali apakah minat mereka, kita boleh uh, menggunakan minat mereka semasa kita membuat penyediaan untuk topik yang akan diajar pada sesi yang berikutnya. Sebagai contoh, uh, mungkin ada seseorang remaja mereka suka bersukan. Jadi, apabila kita menyediakan latihan uh, untuk sesuatu topik, kita boleh berkait dengan topik sukan dan apa-apa. Poin yang ketiga adalah kita perlu uh, berhati-hati apabila kita memilih apakah bahan yang kita ada nak gunakan. Kita tidak mahu guna terlalu banyak bahan untuk membantu mereka atau workbook kerja latihan uh, untuk mereka mungkin kita uh, fikir bahawa seorang budak kecil mungkin mereka boleh menerap uh, sesuatu bahan yang tertentu tetapi apabila mereka menjadi seorang remaja kita mungkin fikir bahawa mereka boleh menerap lebih bahan dan kita boleh mengajar mereka lebih topik dalam satu uh, pelajaran uh, ini tidak semestinya kerana kita perlu uh, mengkaji setiap pelajar atau setiap murid-murid uh, atau remaja adakah mereka boleh menerap uh, berapa banyak uh, material dalam satu jangka masa dan kita boleh um, uh, fikir dengan masak tentang perkara ini dan apabila kita mengajar mereka kita nak Uh, confirm adakah mereka faham apa yang mereka sedang diajar melalui latihan, tugasan atau melalui uh, soalan yang kita tanya dan uh, kita boleh buat keputusan berapa banyak bahan yang diperlukan untuk setiap remaja atau pelajar Poin nombor empat adalah kita tidak mahu lupa untuk memberikan komen yang tulus atau ikhlas Terhadap uh, Remaja kita Kerana mungkin kita fikir bahawa Budak kecil mereka perlu uh, Banyak galakan tetapi untuk Remaja me mereka memang pun Perlu banyak galakan juga Jadi apabila kita tengok Mereka buat sesuatu yang baik Seperti mereka uh, lulus atau dapat markah yang baik uh, semasa peperiksaan kita boleh memberi mereka komendasi pujian yang ikhlas ke, uh, terhadap mereka dan uh, mereka memang akan menghargainya tetapi kita perlu uh, berhati-hati Uh, semasa memberi pujian kita tidak mau memberi pujian yang keterlaluan kerana jika kita selalu memuji mereka wah ini baik semua semua pun baik buat mereka akan uh, rasa tak senang kan jadi uh, kita boleh mencapai satu keseimbangannya dalam uh, hal ini poin yang ke 5 um, uh, adalah kita mesti benar-benar faham tentang topik yang kita nak ajar Uh, kerana uh, untuk seorang remaja mereka mesti tahu bahawa tutor yang mengajar mereka memang mempunyai pengetahuan yang lebih banyak lebih cemal, cemelang berbanding daripada uh, budak uh, um, pelajar itu atau remaja itu, kerana jika mereka fikir bahawa sebagai tutor kita kurang faham tentang topik itu, mereka akan sangat cepat uh, menjadi tidak minat dengan kita atau mereka kurang hormat dengan seorang tutor. Jadi uh, apabila kita tidak faham sesuatu, kita kena stuck. Memang mereka akan tahu dan uh, oleh kerana itu kita perlu sangat faham tentang uh, itu topik yang kita nak ajar dan uh, uh, dari semasa ke semasa memang kita tidak akan uh, faham keseluruhan topik mungkin mereka tanya satu soalan yang kita tak tahu jawapan kita boleh uh, secara ikhlas kita boleh menyatakan kepada mereka memang uh, kita tak tahu jawapan untuk soalan itu tetapi kita akan buat research dan kaji dan selepas itu mereka uh, kita akan kembali kepada mereka dan memberi jawapan yang tepat. Jadi uh, saya uh, pun ada pengalaman uh, di mana saya ajar seorang uh, remaja uh, perempuan uh, itu ialah bahasa inggris uh, untuk literature uh, dan uh, pada masa itu dia memang sudah faham tentang uh, topik itu jadi saya pergi ke sana saya saya pun faham tetapi saya tidak cuba sedia uh, dengan uh, dengan rapi dan uh, saya kena stuck saya saya macam tak boleh jawab terlalu tak boleh jelas dengan begitu dengan terlalu baik dan oleh kerana itu dia tengok oh macam tutor ini tak tahu. Jadi selepas itu pengalaman itu saya sudah sedar bahawa apabila saya pergi ke satu kelas saya mesti membuat persediaan yang rapi dan apabila soal itu pelajar tanya soalan saya boleh jawab dengan yakin dan apabila kita membuat sedemikian, memang kelas itu akan menjadi lebih menarik dan mereka akan uh, uh, rasa gembira dengan kita. Jadi, poin nombor enam iaitu poin tambahan tentang group setting. Apabila kita nak ajar remaja... Uh, Dua tiga atau lebih uh, remaja secara berkumpulan uh, kadang-kala -kadang ada seorang murid yang suka bising, suka main-main nak buat lawa dan sebagainya kan. Jadi uh, adalah sangat penting kita tidak pergi memarahinya di depan kawan-kawannya kerana remaja mereka sangat sensitif secara emosi jika kita uh, Cuba memarahi mereka, geram sama mereka. Memang mereka akan ber, bertindak balas. Mereka akan menjadi lebih susah untuk dikawal. Jadi uh, jika kita gunakan kesabaran dan kita secara lemah lembut kita cuba ah uh, bertutur fikiran dengan mereka memberi penjelasan-penjelasan kepada mereka tentang uh, tabiat atau tingkah laku mereka mengapa tidak sesuai dan mengapa uh, apa yang kita perlu buat untuk uh, nak mendorong atau membantu mereka so jika kita cuba bersabar dengan uh, mereka memang mereka akan uh, faham bahawa kita Na apa yang baik untuk mereka dan mereka akan respon dalam cara yang lebih positif. Jadi harap poin enam, enam poin pada hari ini boleh membantu anda untuk mula uh, untuk uh, menajar remaja-remaja di kawasan anda dan uh, sila subscribe, sila komen di uh, komen box di bawah.